Selamat sejahtera dan salam sejahtera Malaysia kepada semua hadirin yang dihormati dan selamat datang ke forum kita pada hari ini yang bertajuk Kesan Teknologi dan Perubahan Sosial ke atas generasi baru. Saya Ramin Nesrau dan saya berbesar hati untuk menjadi moderator bagi seksi perbincangan yang sangat penting ini. Pada hari ini kita akan membincangkan bagaimana teknologi dan perubahan sosial telah mempengaruhi perkembangan generasi baru. Cabaran yang mereka menghadapi serta solusi yang boleh kita ambil untuk memastikan keseimbangan antara kemajuan, teknologi dan pembangunan sosial mereka Izinkan saya memperkenalkan para panelis kita Encik Neresh uh, yang timbalan Menteri Pendidikan Tinggi Yang ber akan berkongsi perspektif kerajaan dan dasar pendidikan dalam mengenai cabaran ini Dan panel kedua, kita ada Encik Syiveka dalam pakar bidangan psikologi pendidikan akan membincangkan kesan teknologi terhadap perkembangan sosial pelajar uh, Panel ketiga kita ada uh, Encik Surya Guru Besar Terharap And then panel keempat kita ada Encik Nur Fatin Alawiyah, Ialah counselor Sekolah Terharap And then kita ada Untuk uh, Pelajar, so pelajar ke satu, kedua dan pelajar ketiga uh, Tanpa mengenalkan masa Mari kita mulakan dengan soalan pertama kepada YB Timbalan Menteri Pendidikan Tinggi. YB, dalam dunia yang semakin maju ini, ramai akan pendapatan bahawa generasi baru semakin cenderung menjadi introvert akibat penggunaan teknologi yang berlebih dan berubah dalam norma sosial. Apakah pandangan YB mengenai perkara ini? Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan terima kasih kepada moderator dan semua yang hadir pada hari ini. Tajuk perbincangan kita sangat menarik dan memang dekat dengan kehidupan kita sekarang. Adakah generasi muda hari ini semakin introvert disebabkan teknologi dan perubahan sosial? Ini bukan sekadar soalan biasa tetapi satu persoalan yang besar yang perlu kita fikirkan bersama. Kalau kita lihat keadaan hari ini memang ada perbezaan ketara antara generasi dahulu dan generasi sekarang dalam cara mereka bersosial dulu, dulu kalau nak jumpa kawan, kita keluar rumah pergi padang main bola, melepak di kedai kopi atau sekadar berkumpul di rumah jiran uh, tapi zaman sekarang, interaksi lebih banyak berlaku melalui skrin atau teknologi, contohnya sebagai whatsapp, instagram, discord, tiktok dan permainan dalam talian uh, kalau dahulu kita bermain secara fizikal sekarang mereka bermain dalam dunia maya jadi, persoalan dia adakah ini bermakna mereka semakin introvert? Itu persoalan dari moderator. Uh, saya rasa bukan semua. Mereka masih berkomunikasi tetapi dengan cara yang berbeza. Cuma kita uh, yang kita bimbangkan ialah apabila mereka terlalu selesa dengan komunikasi digital sehingga mereka kurang keyakinan untuk bercakap dengan uh, bercakap secara bersemuka. Uh, saya sendiri pernah bertemu dengan pelajar universiti yang sangat aktif di media sosial bijak mengeluarkan pendapat tetapi apabila diminta bercakap di depan uh, kayak ramai Uh, mereka menjadi kaku dan gugup. Inilah cabaran sebenar yang perlu kita hadapi sebenarnya. Uh, dalam konteks ini, cabaran yang bakal mereka hadapi di masa depan ialah tidak boleh tidak boleh dipandang dengan sebab dunia pekerjaan hari ini bukan sekadar memerlukan kemahiran akademik tetapi juga kemahiran komunikasi dan kerja berpasukan. Jika seseorang itu terlalu bergantung pada komunikasi digital atau kurang bergaul secara fizikal, mereka kemungkinan besar akan menghadapi kesukaran untuk menyesuaikan diri dalam kesetanan kerja yang memerlukan interaksi bersemuka. Selain itu, dari sudut kesihatan mental, kita dapat lihat bagaimana media sosial memberi tekanan kepada golongan muda. Banyak kajian menunjukkan bahawa perbandingan sosial di platform digital boleh membawa kepada tekanan emosi, hilang keyakinan diri, malah ada yang mengalami kemurungan. Mereka mungkin mempunyai ramai kawan atas talian dalam talian tetapi masih merasa sunyi dalam kehidupan besar ini salah satu realiti yang kita perlu beri perhatian lah uh, jadi bagaimana kita boleh membantu mereka menyesuaikan diri dalam dunia yang semakin berkembang ni uh, kalau kita tengok di universiti dan sekolah kita perlu uh, perlu beri lebih banyak ruang lah kepada aktiviti berperikulum sebab aktiviti berperikulum menggalakkan mereka berkomunikasi secara langsung program kepimpinan depan dan pembentangan perlu lagi dibanyakkan supaya pelajar lebih berani untuk berkomunikasi secara berdepan. selain itu juga dari pihak ibu bapa, ibu bapa juga mempunyai peran besar untuk membentuk generasi muda. Kita tidak boleh hanya membiarkan anak-anak terlalu lama dengan skrin dan kawalan. Ibu bapa seharusnya perlu menggalakkan anak-anak terlibat dalam aktiviti luar seperti bersukan, Uh, menyertai program kemasyarakatan atau sekurang-kurangnya meluangkan masa bersama keluarga Tanpa gangguan teknologi uh, Masyarakat juga perlu lebih proaktif lah dalam mewujudkan suasana uh, sosial yang sehat Kita boleh mengadakan lebih banyak aktiviti komuniti yang melibatkan interaksi secara langsung Seperti program kotoroyong Kem motivasi atau perjumpaan uh, berkala di kawasan kejiranan mungkin Uh, kita tak boleh biarkan anak-anak kita hanya hidup dalam dunia digital tanpa pengalaman sosial yang sebenar. Uh, dalam hal ini saya nak tegaskan bahawa teknologi bukanlah musuh. Kita tidak boleh menolak kemajuan kerana dunia semakin bergerak ke arah digital. Namun kita perlu bijak mengawalnya supaya tidak menggantikan nilai-nilai sosial yang penting dalam kehidupan kita teknologi yang harus menjadi alat untuk menghidupkan kehidupan bukan mengasingkan kita daripada dunia yang sebenar. kesimpulannya, cabaran ini bukan sesuatu yang boleh kita biarkan begitu sahaja. Kita semua, kerajaan, pendidik, ibu bapa dan masyarakat, kita semua punya mempunyai masing-masing dalam memastikan generasi muda berkembang menjadi individu yang seimbang dari segi akademik, emosi dan sosial mereka adalah pemimpin pada masa depan dan kita bertanggungjawab untuk membimbing mereka supaya dapat menyelesaikan diri dalam dunia yang semakin berubah. Itu sahaja daripada saya. Terima kasih kepada kita. Terima kasih sangat YB atas pandangan yang berbenas Kita dapat melihat bahawa teknologi bukan sahaja membawa manfaat tapi cabaran kepada generasi muda juga. Sekarang saya ingin bertanya kepada Encik Syarikat pegawai pendidikan yang tinggi, pendidikan tinggi. Sebagai pakar pendidikan tinggi, apakah kesan psikologi dan sosial yang ketar kepada pelajar yang terlalu bergantung kepada teknologi untuk komunikasi dan pembelajaran mereka? Terima kasih moderator Encik Ravini Shaw um, selamat sejahtera kepada semua panelis dan hadirin yang dihormati. Saya Syedika Karik mewakili Kementerian Pendidikan Tinggi, KPT. Dan hari ini kita akan membincangkan satu isu penting. Adakah generasi baru menjadi lebih introvert akibat teknologi dan perubahan dinamik sosial? Dan apakah cabaran yang mereka hadapi? Bagaimana kita dari pihak KPT boleh membantu mereka menyesuaikan diri? Sebagai pegawai KPT, saya melihat bagaimana perubahan teknologi dan sosial memberi kesan yang besar kepada pelajar kita, dengan perkembangan pantas dalam dunia digital, pelajar semakin bergantung kepada platform dalam talian untuk berkomunikasi. Jadi ini membawa kepada beberapa cabaran utama seperti pelajar banyak bergantung kepada teknologi. Mereka lebih selesa berkomunikasi secara maya yang menyebabkan kelemahan dan interaksi bersemuka dan kurang keyakinan dalam perbualan sosial sebenar. Uh, ini juga menyebabkan pelajar uh, menghadapi masalah kesihatan mental sebab uh, penggunaan teknologi secara berlebihan menyumbang kepada tekanan uh, sosial, kemurungan dan rasa kesunyian dalam uh, sebab kurangnya interaksi fizikal. Cabaran yang ketiga, kurang kemahiran sosial. Ramai pelajar mengalami kesukaran dalam membaca ekspresi wajah dan bahasa badan yang akibatkan komunikasi yang tidak berkesan dan kurang keyakinan dalam waktu bersosial. Uh, akhir sekali cabarannya adalah cabaran dalam dunia kerja sebab graduan menghadapi kesukaran dalam temuduga kerana kurangnya keyakinan dan kemahiran komunikasi. Mereka juga lemah dalam membina rangkaian sosial dan bekerja dalam pasukan. Jadi untuk memastikan generasi baru lebih bersedia menghadapi uh, dunia sebenar, kita dari pihak KPT telah uh, melaksanakan beberapa inisiatif untuk mengatasi cabaran-cabaran ini. Uh, langkah yang pertama adalah meningkatkan kemahiran insannya, di mana IPT diwajibkan menawarkan kursus yang memberi penekanan kepada kemahiran komunikasi, kepimpinan dan kerja berpasukan. Jadi pelajar digalakkan menyertai kelab, persatuan dan program kesukarelawanan untuk meningkatkan keyakinan sosial. Langkah kedua menggalakkan interaksi sosial Uh, pembelajaran berasaskan projek PBL diterapkan dalam kurikulum bagi menggalakkan pelajar bekerja dalam kumpulan dan uh, berkomunikasi secara aktif. Uh, program Mentor-Menti antara pelajar dan pensyarah diperkenalkan bagi membina hubungan sosial yang lebih kukuh uh, dan meningkatkan kemahiran komunikasi. Langkah yang ketiga kerjasama dengan industri di mana latihan industri dan program keusahawanan diperluaskan supaya pelajar uh, mendapat pengalaman dunia sebenar dan lebih bersedia menghadapi alam pekerjaan seminar, forum dan sesi perkongsian bersama pemimpin industri dianjurkan bagi memberi pendedahan kepada pelajar dan kepada keperluan dan cabaran dalam dunia kerja. Akhir sekali adalah dari segi sokongan psikologi. Setiap IPT mempunyai pusat kaunseling untuk membantu pelajar yang mengalami tekanan sosial dan kesukaran dalam membina hubungan sosial. Program kesedaran kesihatan mental diperkenalkan untuk memastikan pelajar dapat mengurus keseimbangan antara penggunaan teknologi dan kehidupan sosial. Uh, jadi kesimpulannya, kerjasama semua pihak termasuk kerajaan, IPT, industri dan ibu bapa sangat penting dalam membantu pelajar menyesuaikan diri. Teknologi perlu diimbangi dengan kemahiran sosial supaya pelajar bukan sahaja celik teknologi, uh, tapi mereka juga mampu berkomunikasi dengan baik dan KPT komited dalam melahirkan graduan yang bukan sahaja cemerlang dalam akademik tapi bersedia menghadapi cabaran dunia yang sebenar uh, dengan kemahiran komunikasi, kepimpinan dan kesimbangan uh, emosi yang mantap. Itu sahaja daripada saya. Sekian terima kasih. Uh, terima kasih Cik Syekab. Memang bahawa kesimbangan dalam penggunaan teknologi amat penting untuk membangunkan kemahiran sosial yang baik. And sekarang saya ingin mendengar daripada Cik Surya, Guru Besar Semakin Taman tinggi Dua yang berpengalaman dalam pembangunan budaya. Dari perspektif masyarakat, bagaimana kita boleh memastikan bahawa anak muda masih mempunyai ruang dan peluang untuk berinteraksi secara sehat dalam dunia sebenar. Selain daripada itu, bergantung kepada media sosial dan komunikasi dalam talian. Terima kasih Encik Robi. Sebagai guru besar universiti, sebagai guru besar universiti New York, saya bahas percaya bahawa ke pihak Kementerian Pengajian Tinggi KPT harus memastikan usaha yang dijalankan benar-benar memberi manfaat kepada pelajar dan bukan sekadar satu program di atas dengan beberapa langkah utama. Antaranya, mereka haruslah melibatkan pelajar secara langsung. KPT perlu mendapatkan maklum balas dan penglibatan aktif pelajar dalam merangka melaksanakan dan menilai program yang diperkenalkan. Platform seperti sesi dialog, survey berkala dan forum perbincangan boleh dijadikan mekanisme untuk uh, memastikan suara pelajar diambil kira. Seterusnya, pelaksanaan berasaskan data dan keperluan pasaran. Program yang dijalankan mestilah berdasarkan analisis data yang kukuh dan keperluan sebenar industri dengan memastikan kurikulum dan inisiatif selari dengan keperluan pasaran kerja. Raja akan memperoleh manfaat langsung dan tidak terperangkap dalam sistem pendidikan yang ketinggalan zaman. Selepas itu, pemantuan dan penilaian berkala. KPT perlu menetapkan indikator prestasi utama, KPI, Key Performance Indicator, yang jelas untuk setiap inisiatif. Penilaian berkala harus dilakukan melalui program prestasi audit akademik dan kajian impact untuk memastikan program mencapai objektifnya. Kepada point yang ke seterusnya, pemantauan dan penilaian berkala. KPT perlu menetapkan indik. Okey, ya, itu point yang sama. Point yang ke seterusnya kerja sama dengan industri dan institusi pendidikan. Melibatkan pihak industri dalam membangunkan program dan menyediakan latihan praktikal adalah langkah kritikal. Ini akan memastikan pelajar berhak sahaja mendapat teori tetapi juga pengalaman kerja yang relevan mereka uh, ke pasaran dan mereka selepas tamat pengajian dengan pendekatan yang berfokus kepada ke keberkesan dan pelaksanaan yang telus KPT dapat memastikan bahawa setiap inisiatif benar-benar benar-benar memberikan nilai tambah kepada pelajar bukan sekadar mentoring atau laporan atas kertas semata-mata. Itu sahaja daripada saya sebagai guru besar. Terima kasih. Terima kasih Encik uh, Surya, jelas bahawa semua pihak perlu memainkan peranan untuk memastikan keseimbangan ini. Uh, sebelum kita ai sesi ini, saya nak tanya Cik Martin kaunselor uh, satu soalan apakah langkah atau dasar kerjaan yang boleh diperkenalkan untuk membantu institusi pendidikan dan beberapa dalam mengatasi cabaran ini? Ah, okay. Terima kasih Cik Moder uh, terima kasih Tuan Moderator Cik Ravi bagi menjawab soalan ini kita mulakan dengan apakah langkah atau dasar kerajaan yang boleh diperkenalkan untuk membantu institusi pendidikan dulu. Baik, saya bercakap berdasarkan pengalaman saya uh, ketika berada di MRSM dulu. Pertama, selepas habisnya era pandemik, mereka telah membenarkan anak-anak pelajar untuk membawa telefon pintar ke institusi. Oleh itu, cara yang mereka lakukan untuk membendung masalah uh, penggunaan telefon pintar yang terlalu tinggi ini, mereka telah menggunakan satu aplikasi yang diperkenalkan oleh Google iaitu Family Link. Di Family Link, uh, institusi pendidikan dan juga ibu bapa boleh bekerjasama dalam membendung uh, membendung dan mengawal penggunaan telefon pintar anak-anak. Okay, apa yang aplikasi Family Link ini boleh lakukan? Pertama, ibu bapa boleh menghadkan masa anak-anak untuk menggunakan telefon pintar tersebut. Kedua, ibu bapa boleh mengawal kandungan yang anak-anak uh, pelajar boleh lihat. Mereka boleh melaraskan uh, ataupun mereka boleh tahu sekiranya anak-anak ini terlebih uh, terlebih salah guna penggunaan telefon pintar ketiga dia boleh um, mengesan lokasi anak-anak oleh itu mereka akan lebih terjaga di sana dan tidak boleh menipu ibu bapa keempat mereka boleh mengawal uh, akaun peng, akaun telefon pintar anak-anak bermaksud mereka boleh tahu uh, nama uh, tarikh lahir ataupun maklumat-maklumat apa-apa yang telefon pintar pelajar itu isi okey uh, kedua saya juga menyarankan agar kerajaan memperbanyakkan lagi kempen-kempen yang mengajar pihak ibu bapa ataupun orang ramai tentang keburukan penggunaan telefon uh, telefon pintar ini. Sebagai contoh kesan buruknya ialah apabila mereka berasa kurang keyakinan diri kerana mereka hanya berkomunikasi dengan telefon pintar mereka sahaja. Mereka kurang berinteraksi dengan dunia luar. Kedua, boleh terjadinya masalah buli cyber. Ketiga, uh, kesihatan mental. Kalau dari segi ibu bapa pula kita boleh ambil contoh sebagai ini apa yang saya lihat di media sosial, kita ada penyanyi Adira Suhaimi di mana dia membenarkan anak-anak uh, untuk menggunakan telefon pintar atau gadget hanya pada hujung minggu sahaja. Dan semasa hari sekolah iaitu Isnin sampai Jumaat, dia memperbanyakkan lagi aktiviti-aktiviti luar untuk anak-anak um, mengambil pengalaman ataupun pengajaran daripada situ. Oleh itu, bagi saya ia satu satu inisiatif yang amat bagus uh, dilakukan oleh ibu bapa supaya kita dapat memenuhi anak-anak ini daripada terlalu menggunakan gadget ataupun telefon pintar. Sekian itu sahaja daripada saya. Terima kasih kepada Cik Nur Fatin berkongsi pandangan anda tentang isu ini. <coughs> Sekarang kita akan buka ruang kepada pelajar untuk bertanyakan soalan. Jika ada sebarang soalan, sila angkat tangan dan nyatakan kepada siapa soalan anda ditunjukkan. Ya, silakan. Terima kasih yang berhormat atas perkongsian yang sangat bermakna sebentar tadi. Jadi soalan saya kepada YB Timbalan Kementerian Pendidikan Tinggi. Saya Puganishwari Krishnan, seorang pelajar dari New Era University College. Dalam dunia yang semakin dikuasai teknologi, kami sebagai pelajar sering bergantung kepada peranti digital untuk pembelajaran dan komunikasi. Walaupun teknologi ini banyak membantu dari segi akses kepada maklumat dan interaksi pantas, kami juga sedar bahawa ia boleh memberi kesan terhadap kemahiran sosial dan komunikasi dalam dunia sebenar. Okay, jadi soalan saya, bagaimanakah sistem pendidikan? dapat menyesuaikan kesejahteraan dan komunikasi yang kukuh walaupun pengaruh teknologi semakin meningkat. Dapat membantu kami sebagai pelajar untuk lebih bersedia menghadapi cabaran di dunia pekerjaan dan kehidupan sosial. Saya amat menghargai pandangan serta langkah yang sedang atau akan diambil oleh pihak kementerian mengenai perkara ini. Okey, terima kasih. Uh, buka. uh, bagi soalan ini, soalan yang bagus. Uh, kalau kita lihat zaman sekarang, kebanyakan pelajar lebih selesa berkomunikasi melalui skrin berbanding secara depan. Teknologi banyak memang banyak membantu dari segi akses kepada ilmu. Tetapi pada masa yang sama, ia juga boleh menyebabkan kurangnya interaksi sosial. Jadi sistem pendidikan kita perlu menyesuaikan diri dengan cabaran ini dengan mengimbangkan penggunaan teknologi dan juga kaedah pembelajaran yang bersifat interaktif. Uh, salah satu cara ialah dengan memastikan pembelajaran tidak hanya bergantung kepada teknologi semata-mata. Kita juga boleh mewujudkan lebih banyak aktiviti dalam kelas yang memerlukan pelajar berinteraksi secara langsung seperti perbincangan dalam kumpulan, pembentangan dan latihan komunikasi interpersonal. Ini penting supaya mereka tidak hanya bergantung kepada email atau message ringkas untuk berkomunikasi. Selain itu, institusi pendidikan juga boleh menggalakkan penglibatan uh, dalam kelab, persatuan dan aktiviti kurikulum. Uh, ini bukan sahaja membantu mereka meningkatkan kemahiran sosial tetapi juga membina keyakinan diri dan kebolehan bekerja dalam pasukan. Kita tidak mahu melahirkan graduan yang hanya pandai di kertas uh, tetapi tidak tahu bagaimana untuk berkomunikasi dalam dunia sebenarnya. Uh, perkara lain yang boleh dipertimbangkan uh, ialah menyesuaikan diri dengan uh, kurik, uh, kurikulum dengan memasukkan lebih banyak elemen kemahiran sosial dalam pembelajaran Contohnya dalam subjek tertentu, kita boleh mewajibkan pelajar untuk melakukan projek yang memerlukan mereka turun padang, bertemu dengan masyarakat dan berinteraksi secara langsung dengan pelbagai pihak. Uh, latihan industri juga boleh menjadi salah satu cara untuk mengasah kemahiran komunikasi mereka. Semasa latihan praktikal, pelajar tidak ada pilihan selain berinteraksi dengan rakan sekerja, pelanggan atau dengan pihak pengurusan. Uh, bah, oleh itu, kita perlu memastikan program latihan ini bukan sekadar formaliti tapi benar-benar membantu pelajar bersedia dalam dunia pekerjaan. Uh, peranan ibu bapa juga tidak boleh diketepikan uh, di rumah ibu bapa perlu menggalakkan anak-anak untuk lebih banyak berkomunikasi secara lisan, bukan hanya bergantung kepada telefon ataupun komputer. Perbualan harian aktiviti keluarga dan perbincangan terbuka boleh membantu membentuk uh, keperibadian mereka supaya lebih yakin dan mudah interaksi. Uh, kesimpulannya, sistem pendidikan perlu bergerak seiringlah dengan perkembangan teknologi tanpa mengabaikan kepentingan komunikasi dan interaksi sosial kita mahu pelajar kita menjadi individu yang seimbang berpengetahuan luas, mahir dan dalam teknologi tetapi dalam, pada masa yang sama, mempunyai media sosial yang mantap untuk berjaya kehidupan juga sangat penting saya harap saya dah jawab soalan berubah uh, itu sahaja, terima kasih ya, terima kasih Encik Niresh adakah sebarang soalan lain Okay, ya, silakan. Terima kasih okay, ya, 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 Rabina Syarambu selaku moderator pada hari ini. soalan saya yang ingin ditunjukkan kepada panel satu iaitu selaku YB Timbalan Menteri Kementerian Pendidikan Tinggi. YB, apakah langkah yang boleh diambil oleh institusi pengajar tinggi untuk memastikan pelajar mempunyai keseimbangan antara penggunaan teknologi dan interaksi sosial? Uh, terima kasih, Ami. Okey. Apakah langkah yang boleh diambil oleh di institusi pengajian tinggi untuk memastikan pelajar mempunyai keseimbangan antara penggunaan teknologi dan interaksi sosial? Uh, zaman, zaman sekarang kita semua boleh nampak bagaimana uh, teknologi semakin mendominasi kehidupan seharian pelajar mereka belajar melalui komputer, berbincang melalui WhatsApp dan kadang-kadang lebih selesa menonton kuliah dalam talian daripada hadir ke kelas fizikal. Uh, ini bukan satu perkara yang negatif tetapi jika dibiarkan tanpa kawalan boleh menyebabkan pelajar uh, kurang berinteraksi secara langsung. Jadi institusi pengajian tinggi atau puan Tolong perlu memainkan peranan untuk memastikan keseimbangan uh, ini Uh, mainkan peranan lah. IPT perlu mainkan peranan. Salah satu langkah utama ialah dengan menggalakkan lebih banyak aktiviti bersemuka. Misalnya universiti boleh mewajibkan penyertaan dalam program mentor menti. Uh, di mana pelajar perlu berjumpa dengan pensyarah atau senior mereka secara berkala untuk berbincang tentang akademik mereka dan dengan, uh, perkembangan ini. Yeah kita juga boleh memperkenalkan konsep digital detox di kampus. Sebagai contoh, ada universiti di luar negara yang mewujudkan zon bebas teknologi di mana pelajar digalakkan untuk berbual secara bersemuka dan bukannya sibuk dengan telefon masing-masing. Sebab ini satu idea yang boleh kita pertimbangkan supaya pelajar lebih terbiasa dengan komunikasi secara fizikal. Salah satu langkah yang boleh diambil dalam memastikan sistem pelajaran di universiti tidak terlalu bergantung kepada teknologi. Walaupun pembelajaran dalam tali memberi flexibility, kita masih perlu mengengkalkan elemen interaksi fizikal dalam kelas Pen syara perlu memainkan peranan dan boleh menggunakan pendekatan yang lebih seimbang seperti sesi diskusi, latihan simulasi, uh, pembentangan secara berkumpulan untuk memastikan pelajar benar-benar komunikasi antara satu sama lain Sekali uh, kita perlu memastikan bahawa persekitaran universiti itu sendiri menyokong interaksi sosial ruang belajar yang mesra, uh, mesra pelajar, kawasan rehat yang kondusif, uh, kondusif dan kemudian seperti Dewan Seberguna atau KPM yang menggelakkan per perbualan antara pelajar bagi membantu mereka lebih banyak berinteraksi secara bersungguh-sungguh. Kesimpulannya, institusi pengajian tinggi perlu mengambil pendekatan uh, yang menyeluruh dalam memastikan keseimbangan antara teknologi dan komunikasi sosial. Kita tidak mahu pelajar kita hanya hebat di dunia maya, uh, tapi kekok apabila berdepan dengan uh, orang di dunia sebenar. Dengan pendekatan yang betul, kita boleh melahirkan graduan yang lebih seimbang dan bersedia menghadapi cabaran masa depan. Itu sahaja. Saya harap saya sudah menjawab soalan uh, Amir. Sekian terima kasih. Ya, yeah, terima kasih lagi Encik Danish. Ada lagi soalan ke? Ya, yeah, silakan. Ah, uh, terima kasih Encik. Uh, moderator Encik Pernisrao soalan ini ditujukan kepada panel dua iaitu pegawai Kementerian Pendidikan Tinggi. Saya yang berasal seorang pelajar dari New Era. Dengan izin saya ingin mengajukan satu pertanyaan. Bagaimanakah pihak KPT dapat memastikan bahawa usaha yang dijalankan benar-benar memberi kesan kepada pelajar dan bukan sekadar satu program di atas kertas? Terima kasih atas soalan yang sangat baik tadi, Anbar Um, ini adalah satu perkara yang kita selalu tekankan di kementerian. Kita tidak mahu sekadar melancarkan program tanpa melihat impaknya kepada pelajar. Oleh itu, kami menggunakan uh, pendekatan data driven uh, policy di mana setiap program yang dijalankan akan dipantau melalui maklum balas pelajar, laporan uh, keberkesanan dan kajian impak. Uh, jika suatu inisiatif itu tidak memberi kesan yang diharapkan kita akan buat penambahbaikan atau rombakkan agar ia benar-benar bermanfaat kepada pelajar saya harap jawapan saya ini uh, dapat menjawablah soalan tadi Terima kasih Terima kasih Encik Syarika Kelak kita telah mendengar pelbagai pandangan yang sangat bernilai terhadap ahli panel kita hari ini Jelaskan bahawa teknologi memainkan peranan besar dalam kehidupan generasi baru dan adalah level tanggungjawab kita bersama untuk memastikan mereka dapat menyesuaikan diri dengan perubahan ini tanpa kehilangan kemahiran sosial yang penting. Eh, terima kasih kepada para panelis atas berkongsi mereka dan terima kasih juga kepada hadiran sekali atas penyertaan anda. Saya berharapkan forum ini memberikan manfaat kepada semua. Dengan itu, saya akhirkan sesi ini dengan ucapkan terima kasih dan selamat maju jaya kepada semua.